Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua, bersama saya Nazar Abidin Abdullah. Dalam perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda bagaimana tips ataupun cara kita melakukan pruning ataupun membuat pemangkasan untuk pokok bougainville untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui tips dan cara ataupun teknik yang saya akan kongsikan pada perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda mengikuti perkongsian saya pada kali ini sehingga selesai. Oke, sebelum itu teman-teman, sila klik tombol subscribe dan tombol lonceng untuk membantu perkembangan channel Nazar Abdullah. Teman-teman, pastikan anda mengikuti perkongsian saya step by step, jangan di skip tahu, nanti anda terlepas langkah-langkah yang perlu anda ketahui. Seperti yang kita ketahui teman, pokok bougainville ataupun pokok bunga kertas merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Bukan saja sebuah bonsai yang cantik, menarik dan indah dipandang, malahan juga sebuah bonsai yang bernilai tinggi. Di samping bernilai tinggi teman, pokok bunga bonsai ini nanti apabila kita sudah jadikan sebagai sebuah bonsai, sudah pasti akan memberikan ketenangan pada jiwa kita, terutamanya dalam masa pandemik COVID-19 yang masih lagi aktif di tempat kita sekarang ini. Oleh itu teman-teman, sama-sama kita mencari solusi dan gunakanlah masa lapang daripada kita duduk saja di rumah. Buatlah sesuatu aktiviti yang memberi faedah kepada kita, terutamanya anda seorang peminat pokok bunga kertas yang ingin menjadikan pokok bunga kertas anda sebuah pokok bunga kertas yang menjadi sebuah bonsai yang sangat indah, menarik serta mempunyai bunga rembun dan gaya yang unik serta tersendiri, dan sudah pasti akan memberi kepuasan kepada anda apabila sudah menjadi sebuah bonsai nanti. Baiklah teman-teman, sekarang kita teruskan kepada perkongsian saya, yaitu antara langkah-langkah ataupun cara-cara yang boleh dilakukan jika anda ingin menjadikan pokok bougainville anda menjadi sebuah bonsai yang cantik, bukan saja menarik, indah dan memberi ketenangan di dalam jiwa kita. Jom kita teruskan. Baiklah teman-teman, di sini saya mempunyai sebuah pokok bougainville Singapore yang saya sudah siap lakukan pemangkasan beberapa hari yang lepas. Cuma masa itu saya melakukan pemangkasan saja teman. Kita belum melakukan pemangkasan untuk membentuk pokok bunga kertas ini menjadi sebuah bonsai, yaitu bagaimana keadaan ranting dan cabang-cabangnya ya. Kita cuma melakukan pemangkasan secara dasar sahaja ya, untuk membentuk pokok bougainville dalam bentuk segitiga, gunung ataupun bukit ataupun piramid ya. Itu adalah merupakan bentuk asas yang pertama sekali yang perlu kita ketahui untuk membuat sebuah pokok bunga kertas menjadi sebuah bonsai ya. Itu adalah asas. Dan sekarang kita akan cuba membuat mahkota ya teman. Mungkin kita mempunyai satu mahkotanya, kemudian kita akan melakukan pemangkasan lagi untuk memastikan manakah cabang-cabang atau ranting kita perlu pangkas, kita buang ya, yang kita lihat tidak sesuai, terutamanya apabila kita ingin menjadikan pokok bougainville ini sebagai sebuah bonsai ya, yang sudah pasti akan menarik, cantik dan indah dipandang nanti, sudah pasti berkualiti tinggi. Okey. Jadi sekarang teman, kita akan teruskan. Pertama sekali apa yang kita perlu lakukan adalah teman, kita akan memilih dulu ya, kita pilih dulu cabang ataupun ranting yang mana yang kita tidak perlukan, iaitu cabang yang ranting anggap kita melihat nampak tidak sesuai ataupun tidak produktif untuk kita jadikan sebagai, untuk menunjukkan bahawa pokok bougainville ini kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Okey. Jadi pastikan anda terus bersama perkongsian saya. Okey, jom kita teruskan. Baiklah teman-teman, sebelum anda melakukan pemangkasan ataupun peruningan, anda perlu menyediakan peralatan seperti ini teman. Gergaji ya. Okey, gergaji khas untuk kita melakukan pemangkasan. Lepas tu anda sediakan gunting ya. Okey teman. Itu mungkin anda melakukan gergaji yang besar kecil. Okey. Sekarang kita teruskan ya teman kepada proses yang seterusnya. Okey. Yang pertama sekali teman, apa yang kita perlu lakukan ialah kita hendaklah memilih ya. Kita akan memilih bahagian-bahagian yang kita tak perlukan, yang itu bahagian kita perlu buang ya, perlu pangkas. Okey. Apa yang penting di sini teman, kita akan menunjukkan cabang ini dalam keadaan yang bertingkat-tingkat teman. Anda tingkat 1, tingkat 2, tingkat 3, gitu adalah salah satu sifat ataupun ciri-ciri ya, bagaimana keadaan harumnya cabang yang dimiliki oleh sebuah pokok bougainville yang kita ingin jadikan sebuah bonsai. Okey, sekarang kita lakukan pemangkasan ya. Ini adalah pemangkasan untuk kita membuat sebuah bonsai ya teman. Okey. Yang penting teman, apa yang perlu ingat dah,
pastikan tidak ada terdapat cabang-cabang yang berlapis ya teman. Cabang-cabang berlapis macam tu ya. Pastikan elakkan. Pastikan cabang sentiasa dalam keadaan macam tu, bersilang ya. Bersilang-silang macam tu. Okey. Baiklah teman, ini adalah hasil daripada pemangkasan kita tadi ya teman. Ini nanti kita akan jadikan ini teman. Ini nanti kita akan jadikan mahkota ya. Dari atas sekali ke bawah. Okey. Lepas tu ke tepi ni. Ini nanti teman ada mahkota kedua ya. Tengok teman, ada jarak ya. Ada jarak antara cabang bawah dengan cabang atas ini. Ada jarak kan? Di sini cukup ruang nanti. Apabila cukup ruang cahaya dari cabang bawah ini sudah terkena cahaya matahari yang secukupnya. Nampak tak? Semua terkena cahaya kan? Ini adalah mengapa pentingnya kita perlu melakukan pemangkasan yang dengan cara yang betul teman. Ini adalah perkongsian sederhana ya teman, cara sederhana ya. Ni, nampak teman-teman, semua bahagian pokok bunga kertas ini memperolehi ataupun mendapat pancaran sinaran matahari teman ya. Nampak semua, nampak kan? Ini nampak kan teman? Setelah kita melakukan peperolehan tadi, semua bahagian pokok bougainville ini mendapat sinaran cahaya matahari yang secukupnya ya. Nampak ni teman. Semua ya, semua mendapat sinaran matahari yang secukupnya. InsyaAllah teman, apabila benda ini berlaku kepada pokok bougainville kita, InsyaAllah pokok bougainville kita ini nanti akan menjadi sebuah bonsai yang memiliki pucuk ataupun mata tunas yang akan begitu banyak dan rimbun teman. Ini akan berhasil ya apabila seluruh bahagian daripada pokok bougainville ini mendapat sinaran matahari yang secukupnya. Macam ni tuan, mana nampak? Semua bahagian pokok bougainville ini mendapat cahaya matahari. Baik teman, sampai bawah semua mendapat pancaran matahari ya. Okey, ini adalah salah satu cara pemangkasan yang sesuai ataupun tepat yang kita boleh lakukan teman. Sekiranya kita ingin menjadikan pokok bougainville ini sebuah bonsai. InsyaAllah nanti ini akan merupakan sebuah bonsai yang akan mempunyai daya tarik teman yang sangat cantik dan menarik insyaAllah. Kita tengok dari jarak jauh sedikit teman. Itu adalah keadaan pokok bougainville kita teman. Nanti akan berbentuk piramid dah, sudah pastinya berbentuk piramid. Okey. Baiklah sahabat, untuk memastikan pokok bougainville ataupun bonsai bougainville kita ini nanti teman akan mengeluarkan tunas yang banyak dan tetap subur ya. Teman, kita akan lakukan langkah seterusnya. Langkah seterusnya teman, apa yang kita perlu lakukan? Kita akan membersih jamur-jamur ataupun kulat-kulat ataupun lumut-lumut yang ada tumbuh pada batang ya ataupun cabang pokok kertas ini ya teman. Itu adalah langkah seterusnya. Okey, sekarang kita cuci dulu ya. Kita menggunakan brus kain teman, sikat. Okey, ini kalau misal kata pokok bougainville kita bersaiz kecil, kita boleh menggunakan sikat gigi ya. Dan kalau untuk pokok yang besar macam ni, kita sesuai menggunakan sikat yang besar Okey, ni agak keras sikit ya. Okey. Pertama sekali yang kita perlu lakukan adalah teman-teman,
kita lakukan, kita siram dengan air dulu ya. Siram dengan air dulu. Siram dulu dengan air. Siram ya. Kita siram dengan menggunakan air. Pastikan teman-teman menggunakan air yang besar, teman. Ini teman boleh menggunakan air pipe pun tidak apa ya. Dan dulu kenapa kita perlu menyiram terlebih dulu ya teman? Ini adalah untuk membantu melembutkan jamur ataupun lumut-lumut yang tumbuh pada pangkal ataupun batang ataupun cabang pokok bougainville kita ni. Jadi apabila dia sudah dalam keadaan lembut nanti, jadi mudah untuk kita menyikatnya ataupun kita membersihnya ya. Jadi kita perlu menyiram dulu. Siram dulu. Oke, kemudian teman, kita boleh sudah mulai memberusnya ataupun kita menyikatnya ya. Oke. Untuk saiz pokok bougainville yang besar teman, kita gunakan sikat yang besar ya, yang mampu untuk meleraikan jamur-jamur ataupun kulat ataupun lumut-lumut yang tumbuh pada batang ataupun cabang pokok bougainville kita ni. Contoh. Kenapa kita perlu mencuci ni teman-teman ya? Jamur ataupun kulat ataupun lumut pada cabang, terutama ya teman, cabang ataupun dekat ranting-ranting ya teman pada pokok bougainville kita ini. Ini adalah bertujuan untuk membantu membersihkan ruang-ruang ya, pori-pori yang terdapat pada kulit pokok bougainville kita ini, yaitu pada kulit batang ataupun cabang teman. Dan ini secara nanti akan membantu ya, membantu membolehkan pokok bougainville kita akan mendapat sinaran cahaya yang secukupnya nanti, yang lebih baik lagi ya teman. Ya, akan membantu pokok bougainville kita mendapat sinaran matahari yang sampai ke kulitnya yang sebetulnya, bukan hanya di luaran saja teman. Dan lagi kenapa kita perlu bersih teman, segala jamur, kulat ataupun lumut ni teman, ini adalah untuk membantu mempercepatkan pertumbuhan nanti, memudahkan pertumbuhan tunas-tunas baru ya teman, terutamanya pada cabang ataupun ranting yang kita telah lakukan pemangkasan. Jadi ini sangat penting teman, mengapa kita perlu melakukan penyucian atau pembersihan pada bahagian-bahagian ranting-ranting dan juga cabang-cabang kita telah lakukan pemangkasan. Kita melakukan pembersihan macam ni teman, terutamanya kepada pokok bougainville kita yang sudah agak lama kita tidak melakukan pembersihan ya teman. Ini adalah merupakan salah satu perawatan ya teman, perawatan yang kita perlu lakukan pada pokok bougainville kita ya, yaitu menyuci. Kita membuang segera jamur-jamur, lumut ataupun kulat yang tumbuh pada cabang-cabang ataupun pangkal-pangkal pada pokok bougainville kita.
Baiklah teman-teman ya, ini adalah hasil setelah kita melakukan pembersihan tadi teman-teman. Kita membersihkan semua lumut-lumut, jamur dan kulat ya teman, yang tumbuh pada cabang dan juga pangkal ataupun batang pokok bunga kertas ini. Ini adalah keadaan teman setelah kita melakukan pembersihan tadi ya. Nampak semakin bersinar ya teman, semakin bersinar ya, semakin bercahaya. Seperti kita juga teman, apabila kita sudah mandi ya, dan kita mencuci dan kita sebersih-bersihnya teman-teman, dari akar ya teman, dari akar teman-teman, akar yang sangat cantik ya teman, memang layak untuk jadikan sebuah bonsai ini teman, dengan batang, dengan cabang ya teman-teman. Oke teman ya, ini adalah hasil selepas kita melakukan penyucian tadi atau pembersihan teman-teman. Oke, itu kita menggunakan sikat ya, berus, lepas itu kita siram dengan air bersih. Untuk membersih teman pokok bougainville kita ini, Anda boleh saja menggunakan pipe ya, tidak ada masalah teman. Ini Anda tidak membabikan program kita menumbuh atau menanam teman. Ini adalah biasa teman, tidak ada masalah. Anda boleh saja menggunakan air. Untuk ranting-ranting bekas ataupun cabang bekas pemotongan kita selepas melakukan pruningan dan pembekasan tadi teman, Anda boleh gunakan ya, dijadikan sebagai bahan untuk Anda buat stek. Ini sangat berguna ya teman, jangan dibuang ya, sayang. Boleh jadikan sebagai bahan stek untuk Anda membuat bahan-bahan untuk jadikan sebagai bonsai lain nanti ya teman. Yang macam ni sekiranya Anda ingin membuat bahan stek pokok bunga kertas dengan saiz mini kecil, cabang-cabang ataupun ranting-ranting sisa begini sangat sesuai teman, sangat sesuai untuk dijadikan sebagai bahan stek yang kecil ya, ataupun super mini. Ini boleh digunakan ini. Jangan dibuang, sayang ya ini teman. Ini memang akan tumbuh kalau kita tanam sebagai stek. Ini. Okey. Sedikit tips untuk Anda ya teman, semasa Anda melakukan pruning, pastikan Anda jangan membuang saja teman bekas-bekas potongan macam ni, jadikan sebagai bahan stek. Ini boleh menambah koleksi pokok bunga kertas, terutamanya pokok bunga Singapura teman, jenis pokok bougainville yang sukar untuk kita pelihara. Jadi kita boleh menambahkan koleksi pokok bougainville kita. Okey. Baiklah teman-teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya. Itu bagaimana cara yang betul ataupun sederhana kita melakukan. Ini adalah mengikut pengalaman saya ya teman. Kita melakukan pruning ataupun pemangkasan kepada pokok bougainville yang kita ingin jadikan sebuah bonsai. Ini adalah sebuah bougainville jenis Singapura ya teman, di mana jenis bougainville ini sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai ya teman. Sudah pasti menarik teman, tengok karakter batang pangkal yang sungguh menarik, berlekut-lekut teman. Ini memang sebuah pokok bougainville bunga kertas yang sudah agak lama ya teman. Ini memang kita lakukan proses untuk kita jadikan sebuah bonsai nanti. Cuma kita jarang melakukan pemangkasan teman. Ini kita lakukan pemangkasan lagi. InsyaAllah teman-teman, pokok bougainville ini akan menjadi sebuah bonsai yang cantik, menarik. Bukan saja menarik, indah dipandang teman. InsyaAllah akan punya nilai yang tinggi nanti teman. Okey. Ya teman, seperti biasa teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk anda teman, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel ini, iaitu channel Nazir Abdullah.
di mana channel ini membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Ingat tadi teman-teman langkah-langkah yang saya kongsi kepada anda. Pastikan anda apabila melakukan pemangkasan ataupun pruning, pastikan anda menciptakan bentuk piramid ataupun segitiga. Itu yang penting. Sama ada segitiga itu berada di tengah-tengah, di tepi kanan ataupun di tepi kiri, itu tidak ada masalah. Itu bergantung kepada bagaimana keadaan pokok yang anda lakukan pemangkasan itu. Pasti kedua yang penting, pastikan anda melakukan pemangkasan dengan membiarkan cabang itu tidak bertindih atau berlapis-lapis ya. Pastikan ada ruang antara cabang tersebut. Contohnya cabang ini ada sebelah sini, dan ini ke sebelah kiri ya teman, dan cabang yang bawahnya ada ke sebelah kanan sikit. Jadi keadaannya tidak bertimpa-timpa ya. Jadi ini adalah untuk membolehkan cabang pokok bougainville anda akan mendapat sinaran cahaya matahari yang cukup. Itu perkara yang kedua. Okey, tadi pertama lakukan pruning bentuk segitiga. Yang kedua, lakukan pemangkasan pada cabang ataupun ranting yang jangan berlapis. Jadi anda pangkas ataupun potong cabang yang berlapis. Contoh macam ni ya. Anda kekalkan dalam keadaan macam ni. Ini adalah keadaan yang tidak berlapis. Okey. Lepas tu teman, yang ketiga, apa yang perlu lakukan semasa pruning ya teman, pastikan anda memotong ataupun memangkas semua cabang-cabang ataupun ranting yang sudah buruk ya. Pangkas ke semuanya. Itu yang penting. Kerana jika anda membiarkan ranting atau cabang yang buruk, ini boleh merebak ke bahagian-bahagian yang lain. Ini akan boleh menyebabkan pokok bougainville anda atau pembonsaian anda menjadi mati satu macam nanti. Itu yang ketiga. Dan yang keempat teman, pastikan anda sebelum anda melakukan pruning ataupun pemangkasan, pastikan pokok anda tersebut sudah pun berbunga ya. Sudah pun berbunga. Okey, itu yang sangat penting, sudah pun berbunga. Okey. Yang kelima teman, pastikan anda memastikan pokok tersebut berada dalam keadaan yang sihat. Contohnya seperti pokok ini teman, pokok ini sangat sehat ya, sangat subur. Itu yang paling penting. Sangat sehat dan subur. Pastikan pokok itu berada dalam kondisi yang sehat dan subur. Okey. Itu adalah yang keempat. Dan yang kelima teman, pastikan pokok tersebut sesuai ya, sesuai untuk anda melakukan pemangkasan. Contohnya pokok itu sudah berada dalam keadaan tua. Okey, itu yang penting. Okey, itu yang penting. Sudah dalam keadaan tua. Jadi anda tidak digalakkan untuk memangkas atau mempruning satu pokok itu dalam keadaan yang masih muda. Kerana bila anda melakukan pruning dalam keadaan masih muda, ini sangat-sangat tidak sesuai teman. Ini akan mempengaruhi pembentukan ranting-ranting ataupun cabang-cabang baru nanti. Okey. Lepas tu teman, apa yang penting sekarang anda sudah selesai melakukan pemangkasan macam ni. Apa yang seterusnya teman, apabila anda mendapati pada batang-batang pokok bonsai tersebut ada tertumbuh jamur ataupun kulat teman, anda boleh menggunakan sikat atau gisa gigi ya teman, ataupun berus. Ambil berus ya, berus semua bahagian ini nanti ya. Berus dengan menggunakan sikat gigi ataupun sikat kain tu, berus kain ya, berus untuk membuang segala jamur ataupun kulat yang ada pada batang pokok. So, biasalah teman, apabila sebuah pokok itu tidak cukup menerima cahaya matahari ataupun sinar matahari, pokok tersebut akan ditumbuh oleh jamur ataupun kulat. Jadi apabila perkara ini berlaku teman, mungkin akan boleh menyebabkan pokok bougainville anda ataupun bonsai ini nanti akan menjadi buruk teman, kerana jamur atau kulat ini boleh menyebabkan buruk pada pokok bougainville anda. Jadi apa yang perlu anda lakukan ya, pastikan anda melakukan cuci pembersihan pada bangkal ataupun batang pokok ini ya. Cuci ya, berus ataupun macam ini, berus, lepas tu cuci dengan air. Itu adalah langkah hasilnya. Dan kemudian teman, setelah anda selesai melakukan semua itu, kemudian apa yang anda lakukan adalah pasti melakukan pemupukan ya teman, pemupukan dan juga penyiraman. Okey, untuk pemupukan pastikan anda menggunakan pupuk yang sesuai. Sama ada menggunakan pupuk organik, pupuk kompos ataupun pupuk kimia, itu tergantung kepada teman-teman ya. Okey, untuk memastikan pokok anda sentiasa dalam keadaan subur dan sihat, anda sangat digalakkan untuk menggunakan pupuk organik ya. Contohnya seperti pupuk kandang ya, boleh juga dengan teman kompos tentu boleh juga, ataupun anda boleh menambahkan dengan tanah bekas bakaran sampah. Boleh juga teman. Ini adalah untuk tujuan menyuburkan ya, menyuburkan pokok bougainville anda. Dan sekiranya anda ingin memprogramkan untuk pembungaan pokok bunga kertas anda ataupun pokok bonsai anda teman, anda digalakkan untuk menggunakan baja NPK 1616. Itu adalah merupakan satu jenis pupuk yang sangat sesuai untuk anda membungakan pokok bougainville anda. Tetapi ingat teman, sebelum anda menggunakan pupuk NPK untuk program pembungaan, pastikan anda melakukan stres air dulu ya, stres air dulu. Itu sangat penting kerana untuk melakukan proses pembungaan dan untuk mendapatkan ataupun untuk menyuruh pokok bougainville anda agar berbunga ya teman, berbunga, anda pasti melakukan stres air dahulu. Ini terutamanya pada pokok yang anda tanam di dalam pot ataupun pasu ya. Manakala
untuk anda ditanam di atas ground macam ni ya. Ini adalah di atas tanah langsung teman. Ya, ini adalah ditanam di atas tanah langsung ya. Ini teman, tidak ada masalah ya. Anda biar dulu siram dulu, biarkan dulu 2-3 hari, 4 hari macam tu, barulah anda lakukan pemupukan. Untuk pokok yang sebesar macam ni teman, anda boleh gunakan dua cara ya. Anda boleh gunakan secara menimbus ya, gali dulu tepi ya teman. Tepi pangkal ni, pangkal pokok ni gali ya, tepi pangkal pokok gali, lepas tu ada taburkan pupuk NPK, tu timbus kembali. Ataupun yang kedua, anda boleh gunakan 2 sendok pupuk NPK 16-16 teman. Lepas tu campurkan dengan 2 liter ataupun 3 liter air. Lepas tu anda siram ya. Ini adalah pokok yang besar-besar ya teman. Jikanya anda menanam pokok itu di dalam pot dan pokok itu besar agak kecil, anda boleh menggunakan setengah sendok makan ya pupuk NPK itu dengan 1 liter air. Boleh macam tu. Ini tergantung bagaimana saiz ya, saiz pokok bougainville anda itu teman. Saiznya tergantung kepada saiz. Dan untuk mengekalkan kesuburan pokok bougainville anda ya teman, sentiasa berada dalam keadaan subur dan sehat, pastikan anda melakukan pemupukan sekurang-kurangnya 1 tahun sekali ataupun 1 tahun 2 kali itu ya. Itu adalah penting. Dan untuk pokok bougainville yang anda tanam dalam pot ataupun pasu teman, sekurang-kurangnya seelok-eloknya anda melakukan penggantian media tanam dengan media tanam yang baru, terutamanya apabila media tanam yang anda gunakan menanam pokok bougainville dalam pot itu sudah berusia 1 hingga 2 tahun ya. Ini merupakan jangka masa yang sangat sesuai untuk anda mengganti dengan media tanam yang baru. Okey, kerana media tanam yang sudah lama di dalam pot teman akan sudah kehilangan nutrisi makanannya, iaitu zat makanannya. Boleh dikatakan media tanam tersebut sudah mati ya teman. Sudah mati maknanya sudah tidak memiliki lagi nutrisi ataupun zat-zat makanan yang diperlukan oleh pokok bougainville anda untuk terus hidup subur dan semakin subur. Jadi anda digalakkan untuk mengganti dengan media tanam yang baru. Okey, untuk sekiranya anda memiliki masalah untuk mengganti media tanam yang baru teman, mungkin anda sukar ya untuk mengeluarkan pot, mungkin anda menggunakan pot agak besar, anda juga boleh menggunakan teknik ini ya teman, iaitu teknik dengan menyisip media tanam baru, iaitu anda mengeluarkan 25% atau 30% media tanam yang lama di dalam pot yang anda tanam pokok bougainville itu, mengeluarkan ya, dan kemudian menambah media tanam baru lebih kurang 30% di bahagian atas bahagian media tanam yang lama itu di dalam pot anda tu. Dengan cara yang teman, yang penting anda keluarkan dulu, lepas tu anda gemborkan sedikit teman. Anda gemborkan sedikit bahan media tanam yang lama itu, lepas tu keluarkan 30% dan tambah dengan media tanam yang baru. Okey, untuk media tanam yang baru teman-teman, untuk anda menyisipkan ya, anda sangat digalakkan untuk menggunakan media tanam seperti kompos ya. Anda boleh menggunakan pupuk kandang. Pastikan pupuk kandang itu sudah lama diproses teman. Jangan menggunakan yang masih mentah ya. Kerana pupuk kandang yang masih mentah ini panas teman dan tidak sesuai untuk anda gunakan sebagai pupuk untuk anda menyuburkan pokok bougainville anda. Ini adalah teman-teman untuk bougainville anda yang anda tanam di dalam pot ataupun pasu. Begitu ya teman. Begitu adalah cara ataupun tips yang anda boleh lakukan apabila anda ingin menyuburkan pokok bougainville anda ataupun pokok bonsai anda, sama ada di dalam pot ataupun anda tanam langsung di atas tanah macam ini. Baiklah teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah bermanfaat ya teman, insyaAllah. Seperti biasa teman, sekiranya anda ada pertanyaan ataupun cadangan ataupun soalan ya teman, sila tulis nomor komen ya. Dan sekiranya anda masih lagi belum subscribe ya teman, sila subscribe ya. Kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Ingat teman, bagi anda yang masih belum subscribe itu, subscribe ya. Sokonglah channel sini, insyaAllah anda sangat memberi semangat, dan saya insyaAllah saya akan berkongsi kepada anda terutamanya berkaitan alam pebonsaian, dan insyaAllah pokok bunga kertas saya akan jadikan fokus utama untuk saya kongsikan kepada anda. Dan seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai jum. Kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu. Salam satu bis, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.